Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di channel Amiris Kitchen. Hari ini saya nak kongsikan resepi cendol pandan. Mula-mula saya akan buat air pandan dulu. Okey, sediakan beberapa helai daun pandan. Okey, ni ada 4 helai daun pandan dan gunting kecil-kecil macam ni. Seterusnya, masukkan ke dalam blender dan kisar bersama 2 cawan air. Seterusnya, boleh sediakan 1 periuk ataupun kuali. Okey, masukkan air pandan tadi. Untuk resepi ni saya pakai tepung jagung dan juga tepung beras. Okey, sukat lebih kurang 1.5 cawan tepung jagung. 1.5 cawan tepung beras. Satu sudu besar air kapur dan sedikit garam. Okey, tujuan masukkan air kapur tadi supaya cendol ni dia tak akan mudah hancur ataupun putus bila dah masak nanti. Sebelum dimasak, pastikan semua bahan ni dikacau sebati ataupun sehingga tepung tu dia larut tak berketul bahagian bawah. Okey, jangan lupa masukkan sedikit pewarna hijau apple untuk nak naikkan warna. Semua bahan tadi tu dimasak terlebih dahulu. Okey, ni pakai api besar. Kemudian kena sentiasa kacau lah supaya dia tak jadi berketul. Okey, bila dah nampak berketul macam ni, boleh perlahankan api. Okey, ni dia punya adunan dah pun semakin pekat. Okey, kena sentiasa kacau sebab bahagian bawah tu dia akan jadi cepat berketul. Teruskan kacau sehingga adunan tadi tu meletup-letup dan berkilat. Masak lagi lebih kurang 5 minit bagi dia betul-betul masak. Okey, boleh matikan api dan suamkan seketika. Sediakan bekas ataupun mangkuk yang berisi air dan juga ais dan bolehlah tekan cendol ni pakai apa-apa alat yang berlubang. Yang tadi tu saya pakai acuan roti jala, dia punya lubang tu kecil, so cendol ni dia akan jadi kecil lah. Okey, kalau pakai piping bag macam ni dan gunting bahagian bawah tu, nampaklah sikit macam cendol yang jual kat kedai. So kita tekanlah sehingga adunan tadi tu habis. Tapi kena hati-hatilah sebab adunan ni masih panas dan lapiklah pakai kain. Okey, ni dia dah siap pun cendol tadi. Dapatlah 1 mangkuk besar ni. Ha, senang je kan nak buat cendol. Okey, itu saja perkongsian pada kali ini. Jumpa lagi pada video yang akan datang. Jangan lupa like dan subscribe. Thank you. Bye.